Kita kembali kepada Parlimen. Adakah Datuk Seri akan perlu untuk by election secara natural atau engineer, iaitu sesuatu ahli PR meletakkan jawatan sebagai Parlimen? Saya ikuti juga. Maknanya kalau secara natural, maknanya tunggu akhir Parlimen mati lah. Ini pun pandangan bengong yang saya dengar. 政党实权领袖安华早前透露会进行补选，以便回到国会。他今天被问及会否以自然方式重返国会，他表示不认同。Dan saya tidak fikir janggal untuk mana-mana ahli parlimen mempelawa untuk meletak untuk saya mengambil alih dan jangan kita mendoakan orang mati cepat。安华也说，西蒙各党已经有共识及协议，让他在两年后接掌大权，因此不急于一时。Yang perlu disegerakan ialah proses pemilihan parti. Selepas itu, saya ada ruang untuk memikir dan saya akan bincang juga dengan Tun Mahathir untuk beri ruang kepada saya menjadi parlimen untuk memulakan proses reform parlimen.Reform parlimen itu satu agenda besar dalam negara kita supaya kuasa itu tidak hanya tertumpu kuat kukuh pada kabinet tetapi juga diberikan kesempatan untuk parlimen berfungsi sebagaimana parlimen dalam negara yang demokratik. Jadi sekarang ini kita beri sokongan padu kepada Tun Mahathir menerjui dan saya berikan kepada kenyataan terbuka.Bagi laluan penuh dan ruang yang penuh untuk beliau mengemudi kerajaan tanpa sebarang tekanan atau gangguan. Ya. Jadi kalau saya pilih nanti untuk masuk dalam menyertai parlimen sebagai penyokong kerajaan, itu kedudukan saya. 至于安华会否上阵来临的斯里斯迪州议席补选呢？安华则幽默回应。Saya nak jadi menteri besar. Tak perlulah, saya dah jadi ahli parlimen. Tak payah jadi ahli dewan dengan negeri lagi. Jadi saya tak terfikir pun yang saya diminta adalah untuk menyertai parlimen sebagai penyokong kerajaan. Returning to parliament as a backbencher.无论如何，在公正党党选中不战而胜的这一位后任党主席表示，他不会立即接掌主席，而是会等到11月的代表大会。在记者会的最后，安华两夫妇也不忘放闪。